Ini pula perkembangan terkini pemilikan KDAFC. Surat maklum balas tawaran untuk ambil alih kelab berkenaan telah diserah kepada anak syarikat DSET Group Masuri Medical Center. Pengurusan KDAFC memaklumkan tawaran tersebut dihantar kepada syarikat berkenaan semalam. Bagaimanapun, tiada butiran lanjut berkaitan inti parti maklum balas yang dihantar kepada pihak MMC dikongsikan. Namun difahamkan kedua-dua pihak akan melakukan perbincangan lanjut. Jika menjadi kenyataan, KDAFC menjadi kelab bola sepak pertama di negara ini yang memiliki pusat perubatan sendiri. Ini susulan kumpulan DSET Group menawarkan 40% pegangan saham dalam MMC kepada KDAFC jika pengambilalihan disempurnakan. Ketika ini, KDAFC berdepan kemulut tunggakan gaji selama beberapa bulan.